Kadang dalam hidup ini Allah buat sesuatu terjadi pada diri kita supaya kita hanya bersandar pada Allah. Mana contoh? Musa alaihissalam. Musa hidup dia bukan main-main. Musa punya bapa ayah Fir'aun. Ayah kamu siapa? Tu orang kaya. Ayah kamu siapa? Tu orang ada kuasa. Musa, ayah kamu siapa? Fir'aun. Ayah Musa alaihissalam. Mak dia pula Asyah. Sebab dia budak yang dihanyutkan dalam boks kayu di Sungai Nil. Dan Asyah lama merindukan seorang anak. Hidup dia selesa. Hidup dalam istana, tak pernah susah. Ayah Raja Fir'aun, bunda pula perempuan yang baik. Tapi Allah ingin supaya dia jangan bergantung kepada manusia. Macam mana cara Allah nak keluarkan Musa daripada istana Fir'aun? Maka Allah buat suatu cerita. Ada dua orang yang sedang berkelahi, bertikai, berkonflik antara bangsa Mesir dengan bangsa Israel berkelahi. Maka pada masa itu datang Musa nak melerai dia. Janganlah kamu berkelahi, janganlah kamu bertinju. Maka masa itu orang ni degil tak nak berhenti. Musa pun terlanjur pukul, mati. Jadi Allah membuat itu. Fawakazahu Musa. Musa pun meninju dia dan orang ni mati. Musa pun takut, dia pun berlarikan diri, bersandar sebatang pokok kayu. Masa Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, Nabi tengok ada pokok kayu hijau kat bawah. Nabi tanya Jibril, ya, itu pokok kayu hijau apa? Disitulah dulu Musa bersandar, manakala dia tak ada tempat berpegang. Ayah hilang, mak tak ada, istana dah tinggal, manusia tak ada yang dikenal. Kadang dalam hidup ni begitu. Allah buat kita hilang pegangan supaya apa? Supaya kita hanya bergantung kepada tali Allah bihablillah. Makanya jangan suuzon pada Allah. Puan mungkin sekarang bergantung pada suami, tak lama selepas tu mati laki. Kenapa laki aku yang mati? Kenapa tak laki dia? Aku sembahyang, aku baca Quran, aku baca Yasin, aku ikut tazkirah. Husnuzon pada Allah. Inna husni zanni abdi bi. Aku menurut prasangka hambaku padaku. Mungkin Allah ingin supaya kita hanya bergantung kepada Allah semata. La haula wala quwata illa billah. Makanya perempuan yang tabah, dia tak menangis. Mati laki dia tak ada nangis. Awak tak menangis? Tak, saya bergantung pada Allah. Kenapa tak menangis? Memang saya lama dah tunggu. Sebab laki itu tak elok, jahat, tak sembahyang. Oleh sebab itu maka kita husnuzan pada Allah. Anak ada, bini ada, unta ada, kebun ada, berpegang kepada makhluk. Allah uji, Allah matikan anak, dia tetap berpegang. Allah buat unta lembu mati, kambing mati, tetap. Allah buat pula kebun-kebun yang hijau menguning, layu mati, kering, tetap juga. Tinggal seorang saja yang tempat dia bersama, rahmah. Maka disebut dalam doa orang menikah, Allahumma arham bainakuma kama rahimta baina Ayyub wa rahmah. Ya Allah, buatlah mereka berdua berkasih sayang sebagaimana berkasih sayangnya Ayyub dan Siti Rahmah. Rahmah setia. Harta tak ada, anak mati, kambing mati, tanaman kering, tetap cinta kepada Ayyub. Sampai masa ujian, di bawah ujian, jatuh serendah-rendahnya dari kaya raya, hilang semuanya, datang penyakit kulit, berulat daging, tetap juga. Namun meminta kepada Allah tidak, malu dia. Ayub tak ada minta pada Allah, ya Allah, dulu aku elok, rezeki banyak, ini kenapa anak mati, tanaman mati, kering, onta mati, datang pula penyakit kulit, salah aku apa?
Ada Ayub marah kepada Allah. Sampai akhirnya Rahmah tak tahan. Apa kata isteri Ayub? Berdoalah pada Allah Ayub. Mengadulah pada Allah. Apa kata Ayub? Rabbi anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Rabbi ya Allah, anni sesungguhnya aku, massani ad-dur terkena penyakit. Wa anta arhamur rahimin, engkau maha sayang di antara yang penyayang. Tak ada dia mengadu. Dia tak ada minta. Dia hanya bercakap saja, ya Allah, aku kena penyakit. Tak ada dia minta, ya Allah sihatkanlah aku dah tak tahan lagi dah. Dia hanya berkata, aku kena penyakit. Dan engkau maha sayang di antara yang sayang. Maka saat itu apa kata Allah? Urkut birijlika, tumit engkau pijakkan ke tanah. Keluarlah air memancar, mughtasalun baridun, air yang sejuk, dia mandi sehat walafiat, dibalikkan Allah lagi semua yang hilang. Bersandar, berpegang kepada Allah. Tak ada jalan lain. Hablum minallah. Faqsusil qasasah. Ceritakan kisah-kisah itu hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritakan kisah-kisah itu wahai Abdul Somad, supaya apa? La'allahum yatafakkarun. Supaya manusia ni berfikir, jangan dia sangka dia saja yang diuji Allah. Bahawa nabi-nabi dulu pun ujian hidupnya luar biasa. Mereka luar biasa. Kalau Ustaz Abdul Somad biasa di luar. Di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi, di Papua, saya bagi tazkirah di luar. Orang dalam masjid saya di luar, di Padang, di Malaysia alhamdulillah di dalam. Berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang risau susah hati. Kemana risau hati nak dialamatkan? Ambil air sembahyang, menghadap kepada Allah, angkat dua tangan, Allahu Akbar. Kadang ada orang ini dia nampak kita tenang, macam tak ada masalah dalam hidup, tapi dia tak sembahyang, dia tak baca Quran, dia tak berzikir. Kenapa dia tenang? Rupa dadah. Patutlah tenang. Nak gila dah. Tidak ada jalan lain. Sebenarnya orang yang minum khamar tu yang nak dia cari apa? Ketenangan. Orang yang pakai dadah tu sebenarnya yang nak dia cari apa? Ketenangan. Orang yang makan itu ini sebenarnya ketenangan. Maka ketenangan semua ni palsu. Ketenangan ini tidak ada yang betul. Saya sampai office pukul 7. Biasa office cepat hari itu saya sampai. Ada seorang kaki tangan, Ustaz Somad cepat sampai. Ya. Ada yang saya nak tanya pada Ustaz. Sebenarnya lama saya dah nak tanya, cuma malu di majlis. Ini kita tak ada orang lain saya nak tanya. Apa? Saya kalau dengar lagu dangdut tenang hati saya. Kata saya ini tak betul. Ketenangan yang betul adalah tenang masa berzikir, tenang masa berselawat. Kadang kita ni jaga pagi tidur, sempit rasa hidup, tak tahu entah apa yang menyusahkan hati. Maka lapangkan. Orang lain dia kata, bila anda nak tenang, pejamkan mata, tarik nafas, tarik, tahan. Kita tak diajarkan macam tu. Kita diajarkan hadapi hidup ini, serahkan pada Allah Subhanahu wa taala, berzikirlah. Apa zikir? Kata ustaz ini banyak-banyak berselawat. Bila engkau susah hati banyak-banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata ustaz ini pula banyak-banyak berzikir, afdhaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kata ustaz ini pula yang paling elok tu tasbih. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah. Jadi awak amalkan yang mana? Itulah ustaz. Sampai hari ini satu pun saya tak amalkan. Habib ini cakap banyak selawat, ustaz ni cakap banyak zikir tahlil. Ustaz, pilihlah. La ilaha illallah 1000 elok, selawat 1000 elok, istighfar 1000 elok. Malulah mana-mana nak bawa tasbih. Tak usah pakai tasbih, pakai tangan. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha
illallah, Allah akbar, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 3 kali pergi umrah, 3 bawa tasbih balik, 3-3-nya tergantung di kereta. Patutlah kereta tu yang tenang. Yang punya kereta risau. Kita berzikir supaya Allah turunkan ketenangan. Letak tenang tu di mana? Di hati. Yang punya hati ni siapa? Allah. Yang menurunkan ketenangan dalam hati siapa? Wallazi anzalas sakinata. Allah yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang yang beriman. Kadang hati itu macam kopi yang dikacau, kacau balau. Tapi kemudian manakala kita berzikir, terasa dia tenang, tenang, tenang. Pagi nak pergi ke office, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma salli. Baca dapat dari rumah, makin jam, makin banyak. Kalau kita marah, mengamuk, apakah jam itu berjalan? Tidak. Oh, ngamuk macam apa ni? Bukan dia bergerak. Kalaulah kita mengamuk dia bergerak, tentu kita mengamuk, kejap mengamuk, kejap mengamuk. Dia tidak akan merubah apapun. Maka banyak-banyak berzikir, banyak-banyak berselawat. Apalagi kita duduk di kota besar, internasional. Nak berangkat pagi, jam, balik jam, di tempat kerja pula banyak masalah. Bila lagi kita nak dapat ketenangan? Maka tak ada jalan lain kecuali hablum minallah. Berzikir. Saya malu nak bawa tasbih, ustaz. Okey, ada yang sekarang dipasang macam ring cincin, pakai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tenang, terasa tenang. Subhanallah, subhanallah. Dapat 100. Subhanallah, subhanallah. Dapat 200. Dapat 1000, ambil gambar. Langsung upload. Alhamdulillah dah 1000 pagi ni. Bukan itu. Kita ni beramal bukan nak tunjuk pada orang. Kita beramal untuk kita dengan Allah. Itulah yang disebut dengan hablum minallah. Merasa sunyi di tengah keramaian. Ini ramai, banyak orang, tapi kita merasa sunyi sebab kita berdua sahaja dengan Allah. Manakala kita sendiri, sunyi. Dalam kereta sunyi, tak ada orang. Tapi kita pun merasa ramai. Saya ustaz, walaupun saya balik dari office sendiri, seorang saja, tapi saya merasa ramai. Dengan siapa? Ada Michael Jackson, ada Bryan Adams. Bukan dengan dia, tapi kita bersama dengan Allah. Hablum minallah. Kira-kira orang-orang soleh itu apakah tak ada takut dalam hatinya? Sahabat-sahabat Nabi itu apakah tak ada risau dalam hati dia? Abu Bakar Siddiq bukan tangguh, dekat dengan Nabi SAW, berdua. Orang pertama masuk Islam lelaki Abu Bakar, perempuan Khadijah, budak kecil Sayyidina Ali, hamba sahaya. Ini orang paling dekat dengan Nabi. Tapi manakala dia berada di Jabal Thur dan dia tengok kaki orang kafir Quraisy, sikit lagi nak tangkap dia. Kaki dah nampak. Dan orang kafir Quraisy maaf cakap, terkencing. Dia kepala dia tengok ke atas, tengok. Maka tak nampak. Andai dia tengok ke bawah, dia nampak Abu Bakar di bawah. Waktu itu Abu Bakar dah takut. Apa kata Nabi SAW? La tahzan, innallaha ma'ana. La tahzan. Jangan cemas.